Guadalupe Tarzan. Assalamualaikum eh. Hari ni kau nak share resepi bihun goreng kicap menggunakan sos magic dari Rasi Kuali. Mau kita tengok. Mula-mula kita panaskan minyak. Lepas tu kita tumis bawang putih dengan bawang besar hir. Kalau tak nak guna bawang putih dan bawang besar tak apa. Tapi kau nak naikkan sikit aroma tu kau tumis lah. Sebab sos magic ni dah ada segala-galanya. Lepas dah tumis bawang-bawang semua tu. Masukkan ayam, goreng-goreng separuh masak. Masukkan sos magic ni. Lepas tu goreng lagi. Lepas tu masukkanlah air. Okay. Masukkan bihun yang kita dah rendam sekejap. Teruskan. Lepas tu goreng sampailah bihun tu sekata. Mudah kan nak buat bihun ni. Kalau ada sos magic ni, awak kena beli buat stok kat rumah. Goreng sampai bihun tu nampak lembut, nampak dah kering tu. Masukkanlah sawi. Nak tambah kobe ke tomato ke, ikut suka rakma lah. Lepas tu goreng sampai dah semua masak sekata. Tutup api. Hidangkan dengan cili jeruk. Selamat mencuba rakma.